Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa K dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang minggu kedua September 2014 ini. Pada minggu ini, pihak Apple telah mengambil pentas utama di Moscone Center di San Francisco dengan mengumumkan dua telefon pintar baru daripada mereka iaitu iPhone 6 dan iPhone 6 Plus. iPhone 6 membawakan skrin bersaiz 4.7 inci manakala iPhone 6 Plus membawakan rekaan yang lebih besar dan hadir dengan skrin bersaiz 5.5 inci. Kedua-dua peranti ini membawakan chip pemprosesan Apple A8, kamera iSight 8MP yang diperbarui, rakaman slow motion dengan 240 frame per second, sokongan NFC dan sistem operasi iOS 8. Di samping itu, ura-ura Apple bakal hadir dengan jam tangan pintar juga turut terjawab pada acara tersebut dengan melancarkan sebuah produk baru yang dikenali sebagai Apple Watch. Peranti ini membawakan tiga versi berbeza iaitu Apple Watch, Apple Watch Sport serta Apple Watch Edition dan bakal dipasarkan seawal tahun hadapan. Selain daripada peranti pintar, mereka turut memperkenalkan Apple Pay iaitu sebuah mekanisme pembayaran yang dijayakan oleh fungsi NFC pada iPhone 6 dan Apple Watch. Pada minggu ini turut menyaksikan hampir 5 juta akaun dan kata laluan pengguna Gmail telah tersebar di arena internet. Perkara ini dikatakan berlaku melalui beberapa kaedah tertentu seperti phishing dan melalui siasatan awal, ia tiada kaitan dengan pencerobohan pada pelayan Google. Bercakap mengenai Google sendiri, mereka pada minggu ini telah melancarkan Google Maps Street View di Piramid Giza selain memperkenalkan sokongan panggilan suara ke talian telefon pada aplikasi Hangouts. Sementara di Malaysia, pihak Google telah mengumumkan adik Lee Yi Ran daripada SMJK Yok Kuan Sekincan Selangor sebagai pemenang Doodle for Google dan karya daripada beliau bakal menghiasi laman google.com.my pada 16 September ini. Pada minggu ini agak mengejutkan apabila pihak Microsoft dilaporkan dalam perbincangan untuk mengambil alih pembangun Minecraft pada harga sekitar $2 bilion. Selain itu, pihak Microsoft juga dilaporkan akan berhenti menggunakan jenama Windows Phone dan Nokia sebaliknya hanya membawakan nama Lumia sahaja. Tidak cukup dengan itu, sistem operasi Windows 9 versi pembangunan telah tertiris pada minggu ini dengan memperlihatkan beberapa fungsi baru seperti pusat notifikasi, start menu baru dan kebolehan menambah desktop maya padanya. Beberapa teknologi baru dan peranti telah hadir pada minggu ini seperti pihak Qualcomm yang memperkenalkan chip pemprosesan Snapdragon 210 dan menariknya ia bakal menyertakan sokongan LTE bersama-sama dengannya. Pada arena web, pihak Facebook telah mula memperlihatkan jumlah tontonan untuk video yang diterbitkan dan bakal diperkenalkan secara berperingkat kepada pengguna bermula minggu ini. Turut tidak ketinggalan, pihak Twitter telah mula menguji butang buy pada aplikasi mudah alih dalam usaha memudahkan pengguna untuk membeli sesuatu produk daripadanya. Minggu ini turut memperlihatkan beberapa produk baru yang mula memasuki pasaran tempatan. Antaranya, Samsung Galaxy Mega 2 yang dijual pada harga RM1,299. Bagi peminat selfie, Sony Xperia C3 yang hadir dengan kamera hadapan 5MP turut dijual pada minggu ini dengan harga RM999. Pihak Razer juga turut tidak ketinggalan dalam memasarkan komputer riba Razer Blade dan Razer Blade Pro mereka pada pengguna Malaysia di mana boleh didapati dengan harga RM8,799. Pada arena telekomunikasi tempatan pula, pihak U Mobile telah merancang untuk menambah 2,000 tapak pemancar 3G dan 4G LTE pada 2015. Pihak Altel pula dalam misi mereka ingin memperluaskan perkhidmatan mereka ke Sarawak selain ingin menyasarkan seramai 300,000 orang pelanggan menjelang penghujung tahun ini. Bagi yang ingin mendapatkan internet berkelajuan tinggi, pihak Symphonet telah mula menawarkan perkhidmatan internet fiber optik mereka dengan harga bermula RM98 untuk kelajuan 11 Mbps. Selain itu, pihak MyTaxi pada minggu ini telah memperluaskan perkhidmatan mereka ke Pulau Pinang dan menawarkan diskaun sehingga RM10 untuk semua pengguna di Pulau Pinang bermula hari ini sehingga 14 September. Sebelum menutup tirai, pihak Viber pada minggu ini telah membawakan sokongan panggilan video pada aplikasi mudah alih mereka di samping pihak Opera telah melancarkan Opera Mini Beta untuk pengguna Windows Phone. Bagi peminat permainan Apo Bondo ini, pembangun permainan tersebut telah hadir dengan permainan baru iaitu Teka Dialog yang memerlukan pengguna meneka dialog perbualan popular dalam bahasa Malaysia. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!